Gapo ni? Bagi ibu buat apa ada? Eh. Ada kita buat gini ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa nasarahu wa wala. Al-hadaya ni ialah kata jamak kepada al-hadiyah. Hadiyah, hadaya. Hadaya dia hadiah. Jadi tengok di gambar atas tu satu kumpulan tu menerima hadiah-hadiah lah. Gambar sebelah kanan tu suban tu dia panggil halak. Bek dia panggil syantah. Kerongsang ataupun brush dipanggil dabus. Dabus kronsang. Kalau lagu tu kita kita buat sepenggal-penggal dah. Baik. As-Sayyidah Fauziah ni. Cuba bagi sebentar sat ni dari seminit dua pun dah ni. If kita bukakan bungkusan hadiah. Hadiah, hai Nabilah, dan mari kita tengok apa di dalam bungkusan-bungkusan ini dan kotak-kotak ini. Baik. Baik, kita belah-belah lah. Bukakan, nak sebut gapo tu sekali. Iftahi. Sebab ni dia untuk domain anti. Kalau anta iftah, iftah, iftahi. Lepas tu iftahi gapa? Ni lah dia kata jamak bagi ulbah. Ula, ulbah, ulabun. Ulbah ni makna bungkusan ataupun peti. Bungkusan ulbatun bila jamak ulabun. Le tu jadi hidup. Kalau ulbah tu lain bagi mati, ni lain bagi atas. Ulabun. Jadi kita ulabah sini. Sebab dia jadi maf'ul lebih. Iftahi ulabah. Sebab dia maf'ul lebih lah. Ulabal apa tu? Al-hadaya. Mana? Kau salah tulis tu. Sini betul ni. Cik tengok dari atas ni. Situ lagu mana buat? Ai, tak ada ha tu. Sesak mari mana hok ni tak ada. Masa nak pering tu terpecik ke sini. Masa pering tu kita kepecik. So je huruf ha saja. Tu tiru dalam TV tu dah. Tiru di atas. Al-hadaya. Serupa dengan tajuk atas lah. Ulab al-hadaya. Baik. Al-hadaya tu dia dijadi gapo tu mudhofun ilaih. Tapi tak nampaklah bagi bawahnya sebab kalimah dia lagu tu hadaya. Jadi hadaya sokmo dia nya. Bagi depan pun hadaya, bagi atas pun hadaya, bagi bawah pun hadaya. Ya Nabila. Lepas tu wada'ina. Ni fi'il amal juga ni. Da' tinggal kan? Jadi da'i tu untuk anti lah. Serupa dengan iftahi. Iftah, iftahi. Da'i.
da'ina na. Ha, tu apa tu? Nara. Ha, fi'i mudarik. Ra'a ya ra. Apa dia? Ha. Tak dengar, tak dengar. Ha. Fi'i amalah. Biarkan. Ah, tinggalkan. Kan dalam hadis da'ma yaribuka, tinggallah benda yang meragukan. Da' itu fi'amah untuk anta da'. Da' da'ina naro, naro ni fi'i mudhari'. Fi'i mudhari' untuk nahnu, daripada tasrifnya ra'a yara. Fi'il madi dia ra'a, mudhari' dia yara. Untuk annahnu nara. Ma itu apa tu? Bi apa? Bida. Eh bapa, bapa dakhonya dalam, dalam. Dia kalimah apa tu? Dalam. Di dalam. Dakhala yadkhulu. Ini apa ni? Dakhala yadkhulu. Isi fa'il dia lah tu. Dakhilun. Sebab di dalam tu dia kata ia masuk, mana dalam lah. Sebab itulah di dalam dia jadi dakhil. Bidakhiliha, bidakhiliha, bidakhiliha. Jumpa dah, jumpa dah kau isi pa'in tu. Isi pa'in jumpa. Dakhala yadkhulu dakhilun. Ia masuk. Sebab tu duduk dalam. Bila ia masuk, duduk dalam. Dia guna ia masuk. Isi pa'in bagi dakhala yadkhulu. Hazihil bidakhiliha hazihil ulabi. Sebab dia dia mudhof, apa ni, untuk han, dia badar bagi han, sebab tu dia bagi bawah juga. Lepas tu wassana ti ki, dia atas pada tu dah. Ni cuba buat hadis sebelah, tengok tu hazihi, teruskan, cuba buat. Thank you.
Okey. Hazihi apa tu? Hok tadi ulabun. Ini ialah mufrad dia. Bila mufrad ulbatun, lam bagi mati. Ulbatun ulabun. Ulbatun hadhihi ulbatun jamilatun. Sebab apa jamilatun tu bagi depan juga? Na'at bagi ulbah. Min walidi wawa didati. Walidi ayah, walidati mak. Fiha di dalamnya halqun wa aqdun. Bapa halqun bagi depan? Ya dah, dia jadi gapo tu? Dari segi nahu dia jadi gapo halqun? Fiha halqun wa aqdun. Apa dia ni? Inilah mubtada muakhar. Fiha tu khabar dia kan? Minal masi. Mas tu maknanya beli ya? Beli ya? Mas. Kita panggil mah ni. Mah ni. Dia mas beli ya? Minal masi ya? Si lah sebab ada lillah. Masun masi. Minal masi. Mi alik sing ni mana beli ya? Pasti mah ni pasti beli ya? Mas. Ni silap tulis ni bukan to marbutuh ni to. Ni dah ni. Baik kiri dah. Babo tu. Hazihi hadiyatun bubuh tanda sa'du datang ni dah. Ha ni saya tengok. Hadiyatun azi azimatun sifat dia kan. Ya walidai anggap apa ni? Ya walidai. Apa walidaya makna apa? Deh tadi walidi ejo serupa tu tapi hok ni walidayya dua lagu mana kalimah dia baik kalau dua ibu bapa kalau belum sambung kepada ibu bapa saya dia jadi guna cuba tengok ni dah ni wa wa ni walid asarih ni walidun ayuh kalau mu walidatun ni kita walid selagi wa li datun baik kalau dua ayuh dengan dua mu dia jadi mana ni dah kita ambil wa kalulah nak kata ayuh saya wa lidi gitu dah walidi hak tu wadi buang ni tak walidati susah je lah kalau dua orang kita ambil asal tengok wa li da ya, cuba tengok ayat dia tadi mana ayat dia tadi walidai ok wa lida walidani okey walidani cuba tengok dia ni bila dia nak jadi nak capurnya dengan ana hak saya kalau ana kita bubuh ia tak ada titik ke dah betul tak dah kita tengok ni anu buat mana ni walidan bila dia nak jadi mudhof nak capu dengan ana, dia jadi mudhof, mudhofun ilaih. Dan setiap kali mudhof ingat, huruf nu untuk jamak muzakkar saling dengan musanna kena buang. Kita pun buang dia. Buang dia, lepas pada tu huruf gapo nak jadi hak saya. Walidai, tu. Apa tak? Bila ni lah jadi i alih dengan ya alih ni dia supaya ya juga ya supaya tukang dengan ya
Alif ni serupa dengan ya juga. Ya. Ya dengan ya. Sebab tu buensa. Eh? Ya dengan ya ni kita buensa lah. Buensa tu jadi sa'du tu. Dalam waliday, waliday, kalau kita tengok hak ni kita baca dengan marfu' kan. Kalau kita baca ni kan walidaini. Cuba kita ambil hak ni lah mudahnya. Walidaini. Walidaini hak ni pun ya. Ni. Ni. Ha ni. Nampak tak? Nampak tak? Ha, ya ya. Ya dengan ya ni lah jadi kita pun buai sebuti. Buai sebuti, bubuh lah atas ni ya. Sa'du. Okay, sebab sa'du-sa'du ni dua putih huruf kan? Ha, tu lah maknanya walidaya ni. Apa dah? Ha. Kita kena tengok asal dia. Asal cerita dia. Jadi, hadihi hadiyatun azimatun ya walidayya ashkuru wabukama ashkuru kuma ashkuru kuma ashkuru kuma. Kalau kama seperti seperti kuma kum kuma alaikuma kan. Baik, as-sayyidah Fauziah. Wama hadhi sonduk. Mada fihi ya yatura. Ha, yatura tu kita jumpa dah baru ni makna saya tertunggu-tunggu. Apa dia di dalamnya saya tertanya-tanya. Ha, yatura. Ini dia satu kalimah yang kita tidak perlu terjemuh. Gapo dia yatura. Satu ungkapan tu untuk yatura. Allah suspense nak tahu gapo dia eh? Gapo dia? Yatura gapo dia eh? Kalau ikut Kelantan kita yatura gapo dia? Saya tertanya-tanya. Okey. Lepas tu Nabi lah kata macam mana tu? Huwa hadiyatun. Ha, bila hadiyatun sama dengan al-ustaz tu jadi hadiyatul ustaz zi al-ustaz zi ha, hasanin ya ha? Ustazu hasanin wa sayyida sayyidati di ataf kepada ustaz tadi sami roti atau badal bagi sayyidah. Apa siapa nak sami? Ah, takut mamnu' minas sarfi. Itu kena cek dia rasa samirata. Dia dia tak ada samirati. Samirata. Kamu banyak kena nama orang. Kecuali macam Ali, Hasan. Itu dia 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 ada bari tu. Hasan Ali tu kan. Wa bida hak tadi ni. Wa bida da dakhil. Wa bida khilis sanduq. Ki ah tidak kata gapo tu syantotun ah ni dia khabar mukaddam juga ataupun mubtada muakhkhar juga tu wa bidakhilis sanduq syantotun ah tu mubtada muakhkhar nampak dia mubtada muakhkhar seperti tadi juga. Baik, syattotun, syantotun, dia kena jadi mudah pula. Syantotun, nak sambung dengan yadin. Syantotu yadin. Kena buang bagi dua lah sebab nak jadi mudah. Wabidakhili sanduqi syantotu yadin. Bik tangi. Fi ghayatil jamali. Ghayah ni maknanya ekstrim, maknanya
mana sehabis cantik. Sehabis cantik, royah. Kemuncak lah, royah ni kemuncak. Kemuncak cantik. Baik. Sayyidah Samirah pula, dia kata, if iftahi asyanta syantata. Ini maf'ul bih. Syantata. Fakat yakunu fiha syai'un. Berapa syai'un tu? Eh, tak ada. Mana? Yalah, betul. Dia gini. Yalah, iseng bagi yakun. Fakat yakunu syai'un fiha. Itulah, susunnya dia. Nampak tak? Fakat yakunu syai'un fiha. Itu susunnya dia. Asal. Jadi, syai'un tu ialah iseng bagi yakun. Boleh tadi, sikit-sikit kita pergi. Muka-muka surat 28 ni pula. Tu gapo dia tu? Naam. Lepas tu bida qiliha. Gapo tu? Dabu. Sing bagi gapo? Sun. Sebut tadi jugalah. Khob mubtada muakhar. Nampak tu jadi? Waktu lah tu. Sebut tadi. Beda khiliha dabusun. Tu gapa tu? Za? Emah gapa emah? Emas. Bahasa Arab panggil gapa emas? Zahab. Tu. Tapi dia sambung dengan ya bertasydid. Keemasan lah. Zahabiyun. Sifat bagi dabus. Dabusun zahabiyun. Nampak dah? Macam tak adil lah. Ashkurukuma. Kullasyukri. Itu apa selalu. Okey. Wa hadhihi ulbatun biha hadiyatun mubtada muakhar juga. Minal ustazi amin. Okey. Kata ahoni ni amin ni boleh apa? Amin. Sebab dia bukan kata dia boleh sorah tu. Dia nama dia pasal amin tu dia. Amin ni maknanya dia daripada amana yu'minu, boleh aminin. Al-ustaz aminin. Jadi amin kamil kata gapo nak sebut tu. PMA ni katakan. Banyak kaedah dalam Quran tu katakan. Suruh dalam Quran banyak mana katakan ya Muhammad. Dek kalau kau ke jantan. Kau katakan banyak kaedah dalam Quran. Bab. Dek katakan ya Muhammad. Kul ke? Allah. Kul huwa Allah. Kul a'un. Apa dia? Nanti dulu. Kul. Apabila dia nak jadi kul. Kul nak sambung dengan untuk antum. Ataupun untuk anti. Kan? Dia kena masuk huruf waw. Kul. Kulu. Tengok ni. Apa dia masuk tu? Sebabnya kena kita tengok.
Bukankah fi'il amar ni diambil daripada fi'il mudhari'? Qala yaqulu. Aje tengok ni. Kita jangan ambil mudah gitu, kita tengok asal. Ingat eh, fi'il amar ialah diambil pada fi'il mudhari', kemudian dia dijazamkan. Dia mati hujungnya. Ha, cuba tengok. Qala. Qala ke dia ni? Yaqulu. Baik. Baik, sekarang nak guna kalau kita nak kata ka wa ni. Kalau nak kata antara. Anta takulu kan? Takulu anta. Ha, cuba kita buat mudhari untuk dia. Dia nak mati hujung ni. Ni, hak ni kena buang kat dah. Ni. Bila kita nak buat fi'il mudhari, nak tukar kepada fi'il amar, buang huruf mudhari depan. Ingat dah? Ah, terbuang dulu. Jadi ke apa tu? Asalnya tadi, acang ambil asal semalam. Bubu bagilah sini. Takulu. Ha, bagi depan. Hak ni bagi mati. Hak ni bagi depan. Asal kan? Bila nak jadikan fi'il amar, to ni lagu mana buat? Kita buang. Sini bersedak ni. Ha, dia. Kita buang dia. Okey. Bila buang, pergi lagi. Urut leh kena mati ke tak? Ha, mati. Ha, nak baca guna lagu tu? Dua mati tak boleh. Aku nak baca guna lagu tu. Bila makih nak buat, kih dua-dua mati ni maka dia pun tendailah buat hak tu. Asal dah. Cuba kita tengok untuk anti. Taku, ah, tegap dia. Taku li na. Ini untuk anti lah. Ha, takulina. Ha, kita buat bahagian dulu. Ta. Bapa ni dua lini ni. Betul dah. Taku. Bagi mati. Le. Ini bagi mati dah. Ini na. Baik. Ha, kita gunakan kaedah yang sama. Buang huruf mudhari' dia dulu. Ha. Lepas tu. Hak ni. Bagi bagi nun ni tengok-tengok sini, bagi nun ni matikan dia. Bila matikan dia, baik, dua mati pula ada sini. Dua mati dia buang ni. Ha. Kuli ni jadi kuli. Nampak tak? Kuli. Ha. Iaitu bi kuli buat apa jadi kul, tiba-tiba dia ada kuli sebab kih dia. Cuba tengok beza dengan akala yakulu. Ya, kita tengok serupa. Kalau nak suruh, kalau kita nak kata makanlah bagi orang laki-laki. Ha, kita nak kata kul saja dah. Akala yakulu dah. Untuk anta tak kulu. Tak kulu. Baik. Sekarang kita nak buat, nak guna PA, PA amal, buat lah. Buat lepas tu, mati ujung. Okey, apa tak? Nak kata ke apa tu? Ni bagi mati, tak ni kan ni? Nak apa tak? Ni bagi mati, nak sebut guna dia, pengguna tarikh mati dia. Maka buang lah dia. Bolehkah ni start baca dengan bagi mati? Ya, jadi buang dia. Eh? Nampak tak? Haa, buang dia. Tu jadi kul. Tapi kalau retin tu, ha, nak kata kulu je, kuli je buat kau. Haa, tak boleh. Cuba, kita tengok asal dia. Kalau retin tu, tak? Ha, ya. Ya, ya.
Okey. Baik, jadi buah huruf ni bila buah hok ni ya. Buah hok ni, hok ni kena buah juga kan? Dah. Jadi kulina. Nampak ni ni? Kulina, jadi hok ni buah hok ni. Jadi kuli. Ha, sebab tu dia tak ada, dia tak liwat siapa kuli sebab dia tak ada. Hak tu akala yakulu, dia kola yakulu. Tu je tu bit kul tu sebab mudarik dia ada. Kalau nak tuju kepada orang lelaki lah, kepada antara kan. Kul, hak ni kul, sama-sama kul. Oh, kita pun guna kaedah sama. Kul jadi kuli. Hak ni pun kul, kuli kata. Tak boleh sebab mudarik lain-lain. Kebetulan je bunyi serupa, tapi dia dia huruf tak serupa. Nampak lagi ni? Jangan pula untuk anti kita kata kuli, tak boleh. Kuli boleh. Kalau makan kuli, kuli gitu je. Eh, sebab mudarik dia tak sama. Akala yakulu atau kola yakulu. Boleh baca dah? Okey. Kau tak nampak lagi? Kita kena pergi ke mudarik. Jangan tiru serupa-serupa gitu. Kita kena pergi ke mudarik. Okey. Gini. Kuli amin, katakanlah amin bi biduni ustazi ya Nabila. Dia kata tak suruh panggil ustaz lah, munggu tunai dah kan ni. Apa dah? Kuli amin biduni ustaz ya Nabila. Pakai amin saja, tak suruh panggil ustaz amin lah. Dan ni kau nak panggil abang pulak ni. Oh. Nah, jadi Nabilah kata hadiyatu amin li. Ha, dia buat dalam ustaznya. Hadiah amin li untuk saya. Ha. Kha khot ah. Cicing dia panggil gapa? Khotamun. Tengok beza tak? Bau ni, bau ni dublah. Cicing tu ni belah rotan tu dia panggil dublah. Khotam kita bincang dah baru ni, apabila cicing tu ada permata penuh tu dia panggil khotam. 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 Khotam tu tak ada alih. Khotim tu. Kalau isi pak ai bagi khotam ayah titik temu tu khotim. Khotamum bihi ani fasun, fasun di mata, permata. Minal lu'lu'i, dalam Quran banyak lu'lu' ni sebenarnya apa dia? Lu'lu' mutiara lah. Pearl, mutiara, mutiara. Lu'lu' mutiara. Ashku, ashkuruka ya amin. Saya terima kasih kepada awak, hey amin. Lepas tu wafil, katanya dia disebut lagi wafil ghurfati, duduk dalam bilik. Ada. Ha, ni. Ni mubtada apa ni, khab mubtada muakhar juga ni. Wafil ghurfati hadaya ukhra. Ha, sepatutnya bagi depan hadaya ni. Sebab dia kalimah dia lagu tu. Kalau hadiah, kalau mufrad, dia akan, dia akan kena kata hadiyatun. Wa fil ghurfati hadiyatun, sebab dia mubtada muakhar. Jadi tepat hadiah tu sepatutnya bagi depan, tapi tidak boleh nampak bagi depan sebab kalimah dia berakhir dengan huruf alif. Faham dia? Sepatutnya bagi depan tu hadiyatun ukhra, ada hadaya ukhra minal azhar. Eh, saya salah ni, azhar tak ada alih ni. Kalau universiti nanti nak tengok cek mula dah. Ya ya, buat apa ni buat lagu ni ni, azhar tak ada itu, memang tak ada, tapi kita nak cek lah takut salah. Minal apa pula ada arha, azhar tak ada alih. Daripada Universiti Azhar lah ni.
Oh ni. Mana ni? Minal azhar. Ah ni kau. Eh ada ni. Oh azhar bukan bukan. Al azhar. Tak apalah kita cari tajuk je. Okay. Okay. Belum minta min al-azhar. Lepas tu ni kali ni. Dia kita sebut mina ni apabila nak sambung dengan alif lam. Sebab nak dia tu huruf mati, bila mati tu nak sebut tak alif eh? Min kalau min masjid. Min masjidin, minal masjidi. Kihada alif lam. Nak sebut je benda tu lah, nak sebut payah. Dia periduk eh. Jadi ba baqatun. Baqatun kalau kut dalam bahasa Melayu dipanggil bukit, jambok bunga. Sejambok. Minad doktur karim. Min doktori karimin. Wa ukhra min sami. Apa tu? Wa baqatun juga sebab atas pada tadi. Baqatun sa asalisatun. Okey, apa tu? Okey. Sifat tu lah. Baqatun salisatun minal ustazi Khalilin. Daripada Ustaz Khalil. Ashkurukum ashkurukun jami'an. Semua kasih pada semua. Min ni tak boleh min ni sebab dia tak ada adil dia. Min saja. Tak ada adil dia. Min kul asalnya kulin. Jadi bila nak sambung hak belakang dia kena kulli. Kulli qalbi daripada semua. Mana daripada sepenuh hati saya. Adeh. Jadi tinggallah orang Arab dia kata kita kata min kulli qalbi daripada sepenuh hati saya. Dia tidak guna penuh, dia guna setia. Jadi amin kami kata waqad gapo tu? Kalimah gapo tu? Ni. Terima ni. Madi dia gapo tu? Cari PM madi. Berapa huruf tu? Lima huruf. Alik, sing, to, le, ming. Alik, sing, to, le, ming. Jadi gapo? Istalama yastalimu. Baik, kalau istilamah huwa istalam yastalimu. Istalamna. Istalama yastalimu istalamna. Untuk kami kan istalamna. Baik, nak baca guna tu. Waqad kalau nak wasa. Tengok ni, pasal halih tu dia hamzah wasal. Kita tak boleh kata waqad istal. Tak boleh kata waqad istalamna. Tengok apa ni? Rupa ni. Waqad. Tapi bila nak sambung tu dia kena pergi duduk dah. Waqadis. Jadi bagi bawah. Pasal kih nak sambung eh. Waqad istalamna. Dia kih dia jumpa menghormati juga lepas dia. Waqad istalamna. Kita tak boleh kata waqad istalamna. Waqad istalamna tak boleh. Sebab dia hamzah wasal. Waqad istalamna tilik
Telikh, telikh ra. Apa bagi gapa? Fa, apa pun lebih. Wa qadis talamna tilighrafa tahniatin. Ah, mudo apa ni idafah lalu mudafun ilaih. Tilighrafa tahniat tahniatin. Dia bukan tahniah. Melayu kita kata tahniah, dia tahniah. Tengok mulut tok guru kan, saya ucapkan tahniah. Dia tak kata tahniah tok guru sebab Arab dia tahniah. Melayu jadi tahniah. Tahniah. Min Dimashq. Okey. Okey. At-telegraf huwa min ammi Khalid. Nah, jadi bada Khalidin. Nah. Min ammi Khalidin. Ah, ini sirah ta'ajubiyah pula. Ya laha. Ah, hebatnya. Ya laha. Ya laha min. Ah, kejut tengah apa tu? Mufa. Mufa. Ja. Ja'atin lah min ada tu. Ya laha min mufaja'atin sarratin. Kejutan yang menyenangkan. Happy surprise. Tak? Boleh tak? Ni kita bincang ni. Oh, nak habis pakai dehok ni. Nampak ni? Mana kalimah? 28 ni. 287. Dia tengok kalimah sajalah. Oh. Tak ada dah dia. 287 tak pergi lagi dia. Ah, 27 ada ni. Okay. Udah saja pasal tak banyak huraian tu. Tengok kalimah saya gini. Hak lepas-lepas ada tu bila nak buat buku ni, saya nak ubah pesen baru nampak ni. Kita buat makna kalimah dulu baru huraian. Baru ni kita kalimah, makna kalimah tu kita terang dalam huraian dah. Ni kita pecah. Wi makna-makna, makna ni makna kalimah baru. Hak tak ada jumpa lagi. Hak lepas dah tu, hak kita lalu dah tu tak payah sebut sekali lagi lah. Kalimah je baru jumpa. Hadiah, tengok. Hadiah-hadiah ialah kata jamak untuk hadiyatun. Nanti tak? Ulabun, bungkusan-bungkusan ialah kata jamak kepada ulbah. Bungkusan. Sonadiq, kotak-kotak ialah kata jamak kepada sanduk. Halq, subang. Aqd, rantai. Masun, belian. Baqah, jambangan. Bukir. Dia guna bukir. Kayak bahasa Inggeris, bukir. Debus, kronsang. Ataupun brush. Jadi. 287. Da'ina nara ma bidakhiliha hadihil ulab as-sanadiq. Mari kita tengok apa di dalam bungkusan-bungkusan dan kotak-kotak itu. Kalimah dakhil, di dalam. Ialah ismu fa'il daripada dakhala yadkhulu dakhilun. Ismu fa'il. Jadi, di dalam tu dia guna perkataan ya masuk. Dah dakhala masuk ke tak? Dakhil, ya masuk. Jadi, benda ya masuk duduk dalam. Dia guna dia. Situ dia. Kemudian kad bitaqah. Hok ni cuba keluar rumah dah.